Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syihabuddin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat, hari ini kita nak buat video yang santai untuk reaction satu video yang saya tengok dan saya tonton di Facebook. Tak silap saya, video ini dia berasal daripada TikTok berkaitan tentang orang yang pergi mungkin haji, mungkin umrah. Rasanya umrah kot nampak macam orang tak amai sangat. Jom kita tengok video ini sama-sama. Minit je video ni Jadi Bu, kalau minta syafaatnya Rasulullah tidak langsung ya Rasulullah aku minta syafaatnya Nabi, salah. Yang benar adalah ya Allah aku minta syafaatnya Nabi. Jadi syafaat itu mintanya kepada Allah dulu ya Bu ya. Jadi nanti Rasulullah pun minta kepada Allah. Pada masa nanti kalau dapat syafaatnya Rasulullah, insya Allah kita minum di telaga Rasulullah SAW. Dan berdoanya Bu hanya kepada Allah semata ya Bu ya. Tidak boleh kepada Rasulnya. Kepada Rasulnya kita cukup salam saja ya Bu ya. Kita semuanya minta hanya kepada Allah ya Bu ya. Ibu, nanti banyak orang yang mau syafaat yang cari tiang Aisyah, cari tiang apa taubat, jangan ikut-ikutan Bu ya. Banyak orang yang meratap di situ, tidak boleh ya Bu ya, tidak boleh ya Bu ya. Niat itu Bu ya, kita niatnya di sana beribadah kepada Allah. Banyak Bu orang yang ngusap-ngusap sama. Jadi Bu, kalau ibu ngusap saja nggak apa-apa. Tapi kalau ibu ngusapnya buat apa berkah itu nggak boleh ya Bu ya. Karena di sana itu tidak ada berkahnya Bu, hanya Allah yang ngasih berkah. Alhamdulillah kita dah tengok video berkenaan. Video yang cukup menarik pada saya lah secara peribadi saya rasa ini adalah satu video yang menarik untuk kita kongsikan dan untuk kita berikan reaction secara bersama. Biasa kita tahu tentang isu haji dan umrah ni ada banyak perkara-perkara yang pelik dan ajaib yang orang lakukan. Bahkan dahulu saya pernah membaca satu artikel daripada, bukan artikel juga sebenarnya, satu penulisan yang panjang, boleh jadi satu buku juga, yang ditulis oleh Dr. Harundin rahimahullah, yang membicarakan berkaitan tentang amalan-amalan bid'ah yang biasa dilakukan oleh orang yang pergi haji dan pergi umrah ni. Jadi banyak perkara-perkara pelik yang mereka lakukan, antaranya yang seperti mana yang disebutkan oleh wanita di dalam video tadi, ustazah tadi kot, saya tak tahu siapa tapi mungkin ustazah kot, dia yang menjadi mutawifah di dalam haji berkenaan ataupun umrah berkenaan. Saya rasa umrah lah kot, sebab tengok orang pun tak ramai sangat kan, boleh jadi itu adalah umrah lah. Jadi banyak perkara-perkara pelik yang orang lakukan. Oh, tapi mungkin ni bukan umrah, ni ziarah ni ziarah, sebab yang berlaku itu boleh jadi di Masjid Nabawi. Dia bukan di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi. Jadi yang tu yang disebut berkaitan tentang minta kepada Rasulullah SAW dan sebagainya. Ia adalah satu peringatan yang cukup bagus. Kita kena beritahu kepada orang tentang apakah yang sunnah, supaya akhirnya orang mengetahui yang mana perlu dilakukan. Bila muncul satu bid'ah, maka akan musnah ataupun akan hilang satu sunnah Nabi SAW. Disebabkan apa orang buat bid'ah ni sebenarnya? Orang buat bid'ah ni sebab utamanya adalah mereka tak tahu yang sunnah tu macam mana. Jadi untuk mengetahui tentang sunnah, untuk belajar tentang sunnah, itu adalah ada satu gesaan yang kuat untuk kita belajar. Sebab tu di dalam hadis yang sahih Nabi SAW kata, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalan alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man 'indah." Sesiapa yang mengambil satu jalan untuk menuntut ilmu, Allah Ta'ala akan mudahkan jalan dia pergi ke syurga. Dan tidaklah satu kumpulan berkumpul di dalam sebuah rumah di antara rumah-rumah Allah, membaca kitabullah Al-Quran dan mempelajarinya sesama mereka, melainkan akan turun kepada mereka sakinah, ketenangan, diliputi ke atas mereka rahmah dan dinaungi oleh malaikat, serta Allah SWT akan menyebut mereka ada malaikat yang berada di sisinya. Hadis ini sahih riwayat Imam Muslim. Bahkan di dalam surah Al-Mujadalah ayat yang ke-11 Allah Ta'ala kata, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah Ta'ala mengangkat daripada kalangan orang-orang beriman daripada kamu, dan Allah Ta'ala angkat juga orang-orang yang diberikan ilmu dengan beberapa darjat. Ini semua adalah ajaran Nabi SAW. Kita rasa cukup beruntung dan rasa cukup bertuah apabila ada orang seperti ustazah ini ataupun mutawifah ini. Dia yang bawa orang, dia memberi guide kepada orang pada perkara-perkara yang bagus. Kita tak kenal dia, melainkan perkara-perkara kebaikan yang dia lakukan. Betapa ramai hari ni kadang-kadang dialah ni yang mutawif ini
inilah yang pergi suruh minta dekat Nabi SAW. Mereka lah yang suruh untuk pergi usap-usap ambil berkat daripada tiang-tiang Aisyah lah, tiang-tiang yang ada dekat situ. Mereka lah yang mengajak kepada perlakuan-perlakuan yang berbahaya seperti ini. Sedangkan perkara-perkara sunnah cukup banyak dan sepatutnya mutawif inilah yang menerangkan tentang perkara yang sunnah sehingga orang yang datang mereka dapat mengetahui yang sunnah berbanding perkara yang bid'ah. Tidak perlulah kita mereka-reka sesuatu yang tidak ada, kerana Nabi kita Muhammad SAW telah mengajarkan kita segala-galanya. Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu pernah ditanya, "Qad 'alamakum nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam kulla syai' hatta al-jira'ah?" Faqala, "Ajal, laqad nahana an nastaqbala al-qiblah li gha'itin aw bawlin aw nastanji bil yamin aw an nastanji bi aqalli min thalathati ahjar aw an nastanji bi raji'in aw bi 'admin." Sungguhkah Nabi kalian Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengajar kepada kalian segala sesuatu sampai cara buang hajat? Maka Salman pun berkata, "Benar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kami menghadap kiblat ketika buang air besar atau air kecil. Beliau juga melarang kami membersihkan kemaluan setelah buang hajat, istinja dengan tangan kanan dengan kurang dari 3 biji batu dengan kotoran haiwan ataupun tulang." Hadis ini sahih riwayat Imam Muslim. Nabi SAW telah mengajar kepada kita semua perkara. Cuma benda-benda ini tidak ada pada kita melainkan kita melalui jalan ilmu, melalui jalan mempelajari ilmu. Oleh itu berada dekat dengan orang-orang yang menuntut ilmu adalah sesuatu perkara yang bagus, sesuatu perkara yang dapat memberikan kenikmatan kepada diri kita. Di dalam buku Talbis Iblis yang ditulis oleh Ibn Jauzi rahimahullah ini, perenggan yang pertama ataupun bab yang awal-awal perbincangannya adalah berkaitan tentang celaan terhadap bid'ah dan pengamal bid'ah. Demikian juga disebut sebelum itu berkaitan tentang perintah untuk memegang sunnah dan jamaah. Yang ni sampai dibawakan beberapa hadis. Di antaranya adalah, "Man arada minkum bahbahatal jannah falyaldamil jamaah fa inna syaitana ma'al wahid wa huwa min itsnaini ab'ad." Barang siapa yang ingin mencium baunya syurga yang terbaik, maka hendaklah dia berpegang teguh kepada jamaah, kerana syaitan itu bersama orang yang sendirian dan syaitan terhadap dua orang itu lebih jauh. Pada muka surat 9 dibawakan satu riwayat daripada Abdul Rahman bin Yazid daripada Abdullah. Dia berkata, "Al-tisadu fi sunnah khairun min ijtihadi fil bid'ah." Bersikap sederhana di dalam sunnah itu lebih baik daripada bersungguh-sungguh di dalam melakukan bid'ah. Anda boleh rujuk juga di dalam riwayat Ad-Darimi dan juga Mukharij yang lainnya. Abdullah dalam hadis ini adalah Abdullah bin Mas'ud, seorang sahabat Nabi yang mulia. Maksudnya ini adalah perkataan sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud, al-iqtisad. Al-iqtisadu fi sunnah khairun min ijtihadi fil bid'ah. Bersederhana dengan perkara yang disunahkan saja adalah lebih baik daripada handuk buat berlebih-lebihan, handuk buat bersungguh-sungguh tapi perkara itu adalah perkara yang bid'ah. Anda dapatkan buku Talbis Iblis yang ada pada tangan saya ini. Yang ni yang kita terjemahkan dan kita telah mengambil takhrij daripada Syekh Aiman Saleh Sya'ban. Moga-moga perkongsian ringkas kita pada hari ini, tu video kita yang kita tonton pada hari ini dapat memberikan manfaat kepada kita. Jika anda daripada kalangan sahabat-sahabat rasa video hari ini bermanfaat, tekan butang share, semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Sahabat-sahabat, sekarang di YouTube ada satu feature yang baru, iaitu Super Thanks. Anda boleh belanja saya berapa banyak yang anda suka dengan menekan butang berkenaan. Butang itu berada di bawah video ini. Terima kasih banyak sahabat-sahabat. Kita jumpa lagi pada video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.